Taib. Tujuan perkahwinan ialah untuk merasakan dalam diri rasa tenang litaskunu ilaiha, iaitu untuk kamu boleh menempatkan diri kamu bertenang-tenang kepada dia, kepada perempuan. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bila mana seorang tu kahwin, dia tak boleh nak, dia macam ni nak, contoh ulama sebut, orang perempuan ni dia ibarat di orang lelaki, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ibarat ayak. Orang perempuan ibarat rekahan di tanah. Jadi bila mana ayak ni diturunkan ke bumi ataupun ayak tu mengalir, bagaimana ayak masuk dalam tanah? Ala sayyidina Muhammad, dalam rekahan tanah, dalam belahan tanah tu. Tu dia panggil litaskunu ilaiha. Maknanya orang lelaki ini, masalah Sayyidina Muhammad, keluarga satu rumah tangga yang bahagia ialah seperti ayak yang masuk dalam belahan tanah tu. Bila ayak masuk, dia duduk elok, dia tak kocak, tenang gitu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dari mana-mana orang berkahwin dapat diperaktikan seperti itu, berarti itulah dia panggil rumah tangga yang bahagia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Rumah tangga yang bahagia. Bila mana seorang laki-laki tenang dengan seorang perempuan. Tapi bila mana rumah tangga tak dapat diwujudkan seperti itu ataupun serupa macam tu, berarti sesebuah keluarga itu mesti mengusahakan sehingga dapat menjadi seperti itu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Untuk jadi semacam tu. Ha, ni maknanya seseorang yang nak kahwin, dia mesti tahu apa tujuan nak berkahwin. Kalau kahwin-kahwin, Allahumma salli Muhammad, tak dapat seperti itu. Maka setiap orang dalam pasangan tadi mesti mengusahakan. Maknanya Allahumma salli Muhammad, si isteri kena memperhatikan diri untuk menjadi seorang isteri yang salihah. Selagi mana dia masih belum menempati ciri-ciri seorang isteri yang soleh, dia kena berjuang setiap hari demi hari. Seperti mana seseorang hamba, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sentiasa memperbaikkan diri dia, bagaimana dia nak jadikan dia tercipta sebagai seorang hamba yang baik pada sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Maka begitulah satu orang isteri mesti berjuang, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, memperbaiki diri, memperelokkan dia untuk meletakkan diri dia sebagai seorang perempuan ataupun seorang isteri yang solehah. Ha, itulah perjuangan seorang isteri. Contoh orang perempuan ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, katanya wallah subhanahu wa ta'ala alam, ada orang perempuan dia fikir macam ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ish, aku nak masak hari-hari ni, kahwin esok jenuh aku. Mungkin dia fikir macam tu. Duduk di asrama, salli ala sayyidina Muhammad, ada giliran masak. Nak masak hari-hari tu bukan dia. Sebab tu orang buat giliran masak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lepas tu orang yang duduk dalam situasi macam ni, dia fikir, ish, macam mana aku nak masak hari-hari? Sa'ala Sayyidina Muhammad. Okey. Bila dia kahwin, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dia kena faham konsep. Konsepnya, sebenarnya, hukum, orang perempuan tak wajib masak untuk suami. Yang wajib seorang isteri memberi kepada suaminya ialah kalau suami dia nak dia. Untuk memenuhi fitrah keinsanan sebagai seorang lelaki, hak tu yang dikenal bagi, tu wajib nak masak, basuh kain, terika kain, tu tak wajib. Dia wajib tu bila? Dia wajib tu bila mana suami dia nak, suami dia kata itulah keperluan berumah tangga.
Allahumma salli ala sayyidina. Kala-kala kahwin tu tujuan, kalau semata-mata tujuan untuk memenuhi fitrah manusia tanpa masalah Sayyidina Muhammad, dikemak dengan tujuan had tadi, maka tak sempurnalah rumah tangga. Ibarat macam masalah Sayyidina Muhammad, orang makan nasi dikena ada lauk sama. Kalau makan nasi tak ada lauk, tak sedap. Kalau masalah semata-mata untuk memenuhi tujuan fitrah manusia tu, kena tu, had tu asas tu makan nasi. Tapi kalau bini di rumah, masalah Sayyidina Muhammad duduk saja atas kerusi, ya, tak ada Sayyidina Muhammad, suruh masak yang, masak yang. Itu bukan tujuan saya diciptakan sebagai seorang isteri. Yang sabun sampah yang, itu bukan tujuan saya. Lama-lama cerai. Jadi maknanya masalah Sayyidina Muhammad mesti, mesti. Sebab Tuhan jadikan rumah tangga ni untuk menimbulkan mawaddah wa rahmah. Salah Sayyidina Muhammad. Macam mana kita nak mengail ataupun kita nak mengumpan mawaddah hari itu? Dengan khidmat pada suami. Khidmat ni pula, khidmat ni bukan minta duit. Faham masa, faham lah mana khidmat. Isteri Salah Sayyidina Muhammad khidmat dengan suami, dia nak 2,000 sebulan. Bila cukup, dah cukup bulan, masalah Sayyidina Muhammad, isteri tuntut, abang tak bagi gaji lagi. Ha? Jadi kalau tujuan daripada perkahwinan ialah untuk mengumpan duit, itu tak kekal. Yang kekalnya ialah khidmat. Sebab tu orang Melayu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, mana-mana satu orang suami berkahwin dengan satu orang, bila mana satu orang lelaki kahwin dengan satu orang perempuan, dia dah faham tujuan dia. Dia kena cari makan, dia kena siap makan, dia kena ada nafkah bulanan, nafkah memberikan pada kepada isteri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila mana dia faham kerja dia, isteri faham kerja dia, maka bercantumlah di antara, berjodohlah di antara dua ni, maka itulah membuahkan mawaddah. Mawaddah wa rahmah. Mawaddah tu maknanya mahabbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Rahmah maknanya syafaqah. Dua tujuan tu. Maknanya, bila mana seorang tu kahwin, benda ni kena usaha. Kena bertambah daripada sari ke sari. Mahabbah, syafaqah tu kena ada. Dan ada penambahan daripada masa ke semasa. Sebab tu kita tengok cara contoh. Orang tua-tua, bini dia waktu dia ambil belah hari tu, Salah Sayyidina Muhammad, cukup lengkap tak ada, cukup lengkap Salah Sayyidina Muhammad, badan tu ada, badan tu ada bentuk ni. Bila mana main 40, anak dah 6, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, jadi bentuk bini pun hilang, dia berkembang. Soalan sinemahan maknanya kita ambil awal elok, bila sampai ke peringkatnya dia sudah mula hilang. Bila mai tua, khadok timbul dah. Tapi pasal apa si suami tu masalah Sayyidina Muhammad duk mau lagi dekat isteri yang tua tu? Allahumma salli ala sayyidina. Sebab yang pertamanya mahabbah ataupun mawaddah, kasih. Kasih ni subhanallah masalah sayyidina. Yang lepas perolehi ialah dengan sebab, dengan sebab combine di antara dua ni. Suami mengusahakan mahabbah di pihak dia, isteri mengusahakan mahabbah di pihak dia. Mana sering memberi hak kepada pasangan. Suami bagi hak kepada pasangan dia, isteri bagi bagi hak kepada pasangan dia. Sampailah masalah Sayyidina Muhammad dah lama hidup 10 tahun 20 tahun 30 tahun, saling faham, amirah dia faham suami dia, suami isteri dia faham suami dia. Masalah bila faham ni, sementara nak faham ni dia bergolak jugalah masalah Sayyidina Muhammad.
Seorang tu mungkin dia tak tahu apa yang suami dia suka. Seorang tu mungkin tak tahu apa yang isteri dia suka. Pada peringkat awal dia buat yang isteri dia tak, dia buat yang isterinya tak suka. Pada peringkat awal perkahwinan, si isteri buat yang suaminya tak suka. Bila tahu benar tu suami tak suka, bila mana tahu hak tu isteri tak suka, maka seseorang tu akan jaga. Dia tak akan buat yang suami dia tak suka, yang dia dan dia tak akan buat yang isterinya tak suka. Dan mereka, masalah Sayyidina Muhammad, saling jaga perasaan sama-sama mereka. Sampailah subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, setiap orang saling memahami akan setiap orang yang lain. Tentulah duk penghargaan. Suami menghargai isteri, isteri menghargai suami. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Okey, bila mana timbul macam tu, maka timbullah perasaan masalah Sayyidina Muhammad untuk mempertahankan rumah tangga. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Pasal sebab setiap orang saling memerlukan. Di rumah tangga ni, iaitu bila mana suami rasa perlu pada isteri, isteri perlu pada suami. Suami walaupun selalu outstation, selalu keluar, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, tapi tetap duduk merasakan dia perlu pada isteri dia. Walaupun dia satu orang yang hebat di luar, sebagai contoh, dia ialah negarawan, makna tokoh, figur utama dalam negara, sebagai contoh, dia hebat, tapi dia perlu pada isteri di rumah. Perlu tu macam mana? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mana ada perkara yang dia boleh bawa bincang. Ataupun paling kurang, isteri ni jaga keperluan suami. Antaranya, masalah Sayyidina Muhammad. Bagaimana penyediaan pakaian pada suami? Bagaimana penyediaan makanan kepada suami? Orang lelaki-lelaki, masalah Sayyidina Muhammad, kalau pandai jaga bilik tidur, jadi tentu dia panggil kredit yang paling utama untuk nak menjaga hati suami. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Yang kedua, makan. Bila balik seorang suami daripada kerja dia, salli ala Sayyidina Muhammad, isteri dia tanya, apa makan lagi? Tanya makan tu mahal. Kalau balik rumah tak pernah tanya bab makan, walaupun hari ni tak ada kemudahan makan di mana-mana, tepi jalan, kuk jalan tu lah masalah Sayyidina Muhammad, penuh kedai makan. Tapi balik rumah tetap saya tanya, abang makan lagi? Kalau dia kata makan lah, makan di mana? Macam tu soalan pun dah cukup. Ha, tapi kalau suami kata tak makan lagi, ha, waktu tu dia kena buat satu tindakan. Dia juga dia jangan bertanya, apa makan lagi? Tak makan lagi. Awak mah tak makan, kau jalan. Ha, kalau tanya soalan tu, ha, tu rukun untuk berlaku perpecahan. Oh, abang tak makan lagi. Tak apa, yang masak. Jadi bila dia kata nak masak tu, suami ada satu penghargaan, eh bini aku. Ha, tentulah kredit yang diperoleh oleh satu orang isteri dalam dalam merukun, dalam kerukunan rumah tangga. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka sebenarnya tujuan daripada perkahwinan ialah untuk menimbulkan hak tu. Mawaddah. Perjuangan untuk suami mencintai isterinya, isterinya berjuang untuk mencintai suaminya. Ha, ni kena usaha. Mawaddah ni dia kena usaha daripada sari ke sari, sari ke sari, sari. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bikin juga syafaqah, disebut dengan warahmah. Warahmah ni rasa kesian. Ada ketika-ketika masalah Sayyidina Muhammad, suami kena kesian pada isteri, isteri kena kesian dekat suami. Contoh, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Contoh, orang perempuan ni
sekalipun dia kena patuh pada suami. Tapi suami ni ada perasaan kesian pada isteri. Contoh, bismillahirrahmanirrahim. Di antara ciri-ciri wanita yang salihah ialah in amartaha ata'atka. Jika kamu suruh dia, dia patuh pada kamu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tak bantah. Bila suruh buat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ha, tapi janganlah ni 2:30 pagi ni. Yang. Bangkit buat cakut. 2:30 pagi. Kawan ni duk gaji ke punya mata abang. Apa abang? Cak kotiau buat celik batal balik. Sekalipun macam tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi mesti perasaan tu ada. Syafaqah. Kalau nak suruh buat sesuatu, kena ada perasaan. Eh, kesian kat bini aku. Isteri pun sama juga, kena ada bila mana situasi yang tertentu masalah sinar Muhammad. Maka kena ada kesian dekat suami aku. Inilah perjuangan yang mesti diperjuangkan dalam sesebuah rumah tangga.